También. Ok, aku nak deny tau. Apa sih aku hesitate. Go. Daripada kau tak ambil dia, baik kau ambil je. Mati ke? Tu lah tu. Cuma aku hesitate lah memang. Cari lain lah. Angki kau tu. Sambil tak ada ulti again. Tak tak. Okay, lah tu, lah tu. Dah. Tidak sakit sangat. Boleh lawan. Kita orang datang backup. Tak boleh dah, aku dah tak ada ni. Tak ada mana. Vance, dia dah tak ada ulti tu. Dia dah tak ada Aegis tu. Go. Julia. Mantai dia. Laju sian. Aku tak pandai main ibu. Go. Aku tengah seorang kan. Go. Di tengah tu seorang lah. Macam duduk mati je. Tak nak jauh macam. Deny. Tak boleh, Syamil hidup. Siapa yang pergi south? Tak lah, asal dia deny. Okay, aku boleh heal loh. Tapi aku tak heal. Nice, Iqbal. Nice. Aku cuba nak deny. Buat aku jadi lain kan. Macam van lah tadi. Itu dia, the play. Kuri aku. Ikut dia kau. Nice. Tengoklah, bodoh. Tak kik saya ada punya cliff ho. Your middle tower is under attack. Ini. Go. Oh tak. Kau ada you play tu. Aku pula tak ada mana je. Nak mati saya dia aku dah last hit tu. Dah 100 fire dapat. Bapak banyak bounty si tu. Eh, go. Venu. Cik baik. Tak cakap baik kena. Kalau tak kena tu. I saw him. Your middle tower is under attack. Death's chrysalis. Radiant structures are fortified.
Ni ada lah. Oh, pandai pada dia. Apa seorang tak mati je? Banyak aku nak bunuh. Padahal tadi dah nampak macam sakit je. Oh, nice one, sir. Do something. Kenapa tak tornado daripada jauh? Bodoh. Ah. Dia sambil berhidup eh. Epic sum. Semua semuanya. Kode ni tu, ulti je. Kalau kau nak mengganas. Oh ya. Jangan doh. Dah mau hidup. Dah mau hidup. Tidak. John tidak mendengarnya. Oh oh. Ya Allah John. Bye John. Hehehe. Wih, apa itu? Postal bro. Syaitan. Dia postal bro. Tak apa postal bro. Sudah tak ada comeback bro. Sudah gigi. Ni ikut. Kalau Syamil menggunakan apa? Sampai. Aku selama jama. Aku. Alah. Aku selama jamah. Aku selama jamah. Nice one, sir. Bingo. Oh. Kaitan ni. Lambat saya demi nice tu. One, sir. Hai. Triple kill! Nice. Oh, lemak. Dia dah kalah. Dia ada you tau. Dia juga sekejap lah. Sebab kita banyak silent lah. Aduh, mamak ni. Dia beza tu je. Go. Lawan. Ni tu, nak lawan tak boleh. Your ancient is under attack. Okay tu, kita kena tolong Johnny. No, kau kena tolong aku. Kau tengok aku. Okay, fine lah. Oi, tidak. Oi. Oi. Cuba lo tolong hit. Aku tak sakit tu. Oh fuck man. Use your echo man. Banyak aku undi. Oh fuck, guna echo. What are you doing brother? Brother Mopling. Hai kami sir. Eh, saya nak defend ni, Sel. What the fuck?
belum lah. Maaf, salah tu. Eh, apa ini? Apa ini? Oh, survey dia dah tu. Apa? Gugu, survey, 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 survey dia. Dia tidur. Dia gina. Oh, nice, tau. Jaga diri nak belakang. Oh, nice one. Kita punya ancient, kita punya ancient, kita punya ancient. Kita punya ancient macam mana? Sehat tak? Cepat. Come on. Oh, yeah. Oi, besar tu aku punya silent tu. Rapier John. Tak nampak dah aku lepas buat deso. Tak cukup bajet. Yes. Oh tadi yang bajet aku 5,000. Structures are fortified. Come on. Terus Rex. Macam tak sempat tau. Fight. Berdoa lah. Enemies middle tower has fallen. Mentok lah. Tadi dah dapat apa tu? Dia boleh je. Dapat tanya tu cawa dulu. Oh. Ni ada bom oh. Tak banyak. Dia aku dah boleh sentry. Dia dalam ni lah annoying dia tadi saya. Tu John okey ah. Tu okey. Aku dah ulti ni. Baik John, baik John. Okay. Nice point. Ya. Sakit tu kena dia punya gash. Your top tower is under attack. Ambil, buat hati tu. Radiant structures are fortified. Tak kena. Mana dia kena? Bazir lah, bash lagi. Blah. Biar. Kundui. Mati aku ni. Jangan duduk dalam ni banyak bom dalam biar jangan masuk dalam ni. Cover nak vision. Banyak bom oh, dia pancing tu. Banyak bodoh. Ni, ambil bom dia tu. Dia letak sentry tu situ. Dia masuk. Ada. Kita banyak stun tu. Ha. Azir dah aku ni tu. Nice one. Mati dia orang ni. Good. Nice one. Ah, tak boleh doh. Nice frog. Ya, jangan ambil ah. Tak ambil ah. Wow, dua smoke doh. Mem ambil orang tu. Dah. Alah, lambat lah tu. Oi, ni kau eh? Ha, aku terbang.
Cantik dia, cantik, cantik. Nice one, sir. Ini. Lai, ni tahu ya. The enemy's bottom tower has fallen. The enemy's bottom tower. Adik nak go. Kau ada AD, AD, kau ada AD. Go, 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 go. Ada, ada, ada. Tak boleh nak dive tahu lah dengan tu. Aduh, ada kick lah. Nice, nice, nice. Disarm dia rapat sial lah. Ya Allah. Hilang gue. Disarm dia. Dah. Save. Mobi? Of course B. Ah, ah sakit. You want B or you mau? Kau tengah kerja si ni doh. Mel. Classic. Apa? Apa? Dah pakai si ni. Mampus. He's fucking dead. Ruti wei. No bash. Ai, am sana neutral dekat sini wei. Jangan. Dia tukar. Oh, semangat tunggu. Ah, kelas lo tak. Masih ada kelas tak. Kelas sini. Kelas ada kelas tak. Ada medit tak. Nah, takut je. Wei, wei. Jom ni. Tak ada, dia tak ada strength dah. Tak ada strength dah. Rapat. Oh, aku tir. Saya terhal 3 rip. Cawa. No. Oh. Not like this. Ah. Buka. I still. Buka. I still. Gila weh. Kau. Oh. Nothing. Nothing at all. Lidah, aku boleh tipi, aku boleh tipi, aku boleh tipi. Wui, kena wui. Oh, this is the best case. The best case ever. GG, tak ada mana. Woohoo! Oh. Ya. Diorang buat kita punya ni lah. They play classic as well. Play classic as well. Watch them. Oh lo, hey. Tak kita hang, aku dah. Yo man, it's too much. It's on you. Ini banyak roh jadi. Dia letak dalam tu dia. Oh, sudah ada set. Oh lah. Bullseye. Belakang itu. Belakang itu ni. Go, jangan, jangan tak go. Rotak dia sel. Alah, gampang lah. Mati je. Babi, kena silent tak? Kau krono ada tak? Dah ada, tak bijak lah lawan. Kalah, bai. Oh, boom, bai. Aku datang, aku datang, aku datang. Blablabla. Korang boleh red tapi banyak bomb lah. Dah pakai ravage kan? Thank you. Kau boleh krono tak krono? Dia pakai ravage semua tu. Tu dah ada kena. Jauh dah ni. Bagi aku tak krono. Sial. Bocem. Trident doh apa?
Mana BKB? Blah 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 blah. Dia tu. Asta BKB tu. Tak ada mantar tu. Eh, go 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 go. Dah dah dah. Dah dah dah. Boom tu, boom tu. Pressure. Tak ada baik back tau. Monster kill. Kaji ji. Pakai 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 pakai. Star oh. Babi. Item dia tu. Balu star buat apa tu? Perong ni si. Medusa sampai balista. Burung burung. Baiklah John. Allah. John. TP ah, TP balik ah. Saya go TP balik ah. Your middle lane has fallen. Di, ambil ni tu. Ambil X Machina. Refresh kau punya PP tu. Don end dulu kan. Dorang kau, eh boleh lah kau chrono ke apa? Ada chrono lah? Ambil active. Dorang nak end tu, dorang nak end tu. Kau kena end kat ni, ni tu. Base race tu. Aduh, GG lah. GG boy. Dah dah aku dah post spawn dia. Tolong lah. Oh, nice. Nice no. Wee woo. Champions. Easy. Post tau lah. You lah tu.